Apakah sebenarnya yang kita boleh jangka dalam masa depan? Lebih banyak tarif atau lebih banyak rundingan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua para penonton yang menonton podcast Apa Kata Amin pada siri kali ini. Pada hari ini kita didatangkan dengan seorang figura yang sangat dekat dengan hati kita Dr. Lai Wee Siang seorang pensyarah kanan di Fakulti Ekonomi dan Perusahaan di Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga merangkap pengetua di kolej kita sendiri Kolej Tercinta Kolej Aminuddin Baki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan apa khabar doktor? Waalaikumsalam. Baik. Baik. Baiklah, tanpa melengahkan masa kita akan teruskan dengan topik perbualan podcast kita pada hari ini. Dr. Lai, sebenarnya secara umumnya rata-rata di antara kita sudah mengetahui ataupun memahami secara kasar berkenaan dengan isu semasa global bukan sahaja di Malaysia bahkan saya rasa di seluruh dunia kerana bentuk tarif yang dikenakan oleh Presiden Trump seperti dalam tajuk podcast kita pada hari ini menyentuh ataupun memberikan kadar serendah 10% kepada seluruh negara. Jadi ianya secara sedikit sebanyak memberikan impak kepada ekonomi dunia. Baik, sebelum kita telusuri tajuk perbualan kita pada hari ini, molek sekiranya saya membuka topik perbualan kita dengan soalan yang bersifat simplistik supaya pemahaman penonton itu lebih dapat memahami dicerap dengan lebih mudah. Jadi soalan yang pertama, apakah itu bentuk tarif dan kenapakah Amerika Syarikat ni mengenakan pengkadaran tarif yang berbeza-beza kepada negara-negara lain. Seperti contoh di negara serantau kita sendiri, Singapura misalnya dikenakan 10%, negara Vietnam dikenakan sebanyak 46% antara yang tertinggi di negara ASEAN. Malaysia sendiri dikenakan sebanyak 24% disusuli dengan negara jiran kita negara Indonesia sebanyak 32%. Apa komen doktor pada kadar yang diberikan. Okey, pertama sekali uh, saya rasa penonton kena tahu dulu apa itu tarif ya. Uh, tarif sebenarnya adalah satu alat eh, yang digunakan oleh mana-mana negara. Eh, bukan US saja, uh, semua negara di dunia ni kita dikenakan tarif terhadap barang import. So ada dua fungsi lah uh, tarif ni. Yang pertama sekali untuk mengawal ataupun mengurangkan import. Okey, sebab uh, tujuan kurangkan import adalah antara yang utamanya adalah melindungi industri tempatan, terutamanya industri yang bersaing dengan import. Okey, kedua adalah meningkatkan pendapatan negara lah sebab tarif ni adalah salah satu pendapatan negara. Okey, jadi kenapa uh, US uh, kenakan tarif yang lebih tinggi? Uh, sebelum ini dia memang dah ada tarif. Eh. Bukan baru-baru ni baru ada tarif. Cuma uh, Presiden Donald Trump, dia naikkan tarif uh, kepada setiap negara. Macam mana dia kira tarif ini, uh, kenapa tarif berbeza yang dikenakan ke atas negara uh, adalah kerana dikata dia kira mengikut kadar timbal balik. So ada formula dia lah, maksud dia kalau dia berdasarkan berapa banyak tarif yang contohnya Malaysia, eh, berapa tarif yang Malaysia kenakan ke atas dari daripada U.S., So adalah cara dia kira. So bila dia kira-kira yang dikenakan Malaysia adalah sebanyak 40 lebih eh, beratus. Uh, cuma kita punya menteri, uh, menteri perdagangan luar. Uh, sebenarnya kita pun confused lah. Eh, macam mana dia dapat angka 40 lebih tu? Sedangkan tarif yang kita kenakan ke atas barangan Amerika tak telah tinggi. Okay, jadi itu antara perkara yang pihak kerajaan akan berundinglah dengan pihak US supaya dapat dapat gambaran yang lebih jelas macam mana uh, mereka dapat kiraan tarif yang dikenakan ke atas Malaysia. Penonton kena tahu jugaklah ni kenapa uh, Donald Trump tiba-tiba dia nak apa ni kenakan tarif yang lebih tinggi ke atas semua negara. Hey, yang utama ni kalau pernah dengar uh, dia punya slogan bila dia dilantik kali kedua sebagai, bukan dilantik lah dia menang pilihan raya kali kedua sebagai uh, Presiden US adalah make US and America great again so iaitu dia nak meningkatkan ekonomi US dengan cara mengawal import then bila mengawal import maka industri uh, tempatan US akan uh, kembang lah sebab orang dah tak beli barangan import So, rakyat dia akan beli barangan kuatan-tempatan. Bila barangan buatan tempatan maksudnya rakyat dia akan ada kerja. Bila rakyat dia peluang pekerjaan meningkat, maka ekonomi rakyat dia akan lebih baiklah. So, itu itulah perancangan Donald Trump sebenarnya. Baik. Saya kira jawapan yang diberikan adalah salah satu elemen utama. Pemahaman kepada para penonton dan kita semua untuk memahami dengan lebih lanjut. Sebenarnya, itu adalah salah satu uh, nilai ataupun... Info baru yang sebenarnya kenapa kita pun terfikir Saya rasa para penonton pun terfikir kenapa Indonesia 32 kenapa Malaysia 24 maknanya kata dalam Secara keseluruhan ia adalah salah satu pengkadaran timbal balik dan yeah. penilaian teknikal Baik uh, saya teruskan dengan soalan yang kedua Di mana sejak beberapa tahun Kebelakangan ini kita telah menyaksikan fenomena-fenomena uh, Peningkatan ketegangan perdagangan Antara dua negara besar dunia negara Amerika Syarikat dan juga negara besar China. Pada pandangan doktor, sejauh manakah rentetan ketegangan perdagangan di antara dua buah negara ini boleh mencetus kepada satu bibit-bibit perang perdagangan? Dan apakah kesannya terhadap struktur perdagangan global kita sendiri secara menyeluruh? Kerana dua negara ini bukan satu saja negara-negara yang kecil. Dia negara yang amat-amat uh, besar Pengaruh dunia itu kuat. Jadi komen doktor tentang perkenaan dengan uh, di antara dua had negara tersebut. Okey, uh, sebenarnya peperangan perang di antara US uh, dan uh, China perang perdagangan lah. Eh, bukan bukanlah perkara yang baru. Okey, uh, sebenarnya dah lama lah. Uh, kenapa pelakunya peperangan perdagangan ini adalah kedua-dua ni adalah kuasa negara besar. Uh, satu dari segi ketenteraan, satu lagi dari segi ekonomi. Eh, okay? kenapa kita kata US dan China ni dia mempunyai kuasa ekonomi yang besar adalah kuasa ekonomi besar dunia sebab kalau kita lihat uh, China sendiri uh, mempunyai populasi yang cukup ramai. Okey, kemudian uh, so maksud dia permintaan domestik dia sendiri dah cukup sebenarnya, okay? untuk untuk membelanjakan eh, semua barangan yang dihasilkan di China. US pula juga merupakan satu uh, negara yang besar, eh populasi yang besar, uh, dan pembuatan barangan-barangan uh, China contohnya uh, telah dijual, di eh dieksport ke serata dunia termasuklah ke US sendiri. Okay, jadi bila kedua-dua negara ini perang perdagangan, uh, dia akan memberi kesan kepada banyak negara di dunia. Eh sebab kalau contoh Malaysia lah. Eh, Malaysia, US dan China ni sebenarnya antara rakan perdagangan terbesar Malaysia. Okay, banyak yang Malaysia ekspor ke US dan banyak juga yang Malaysia import dari US. Uh, kalau kita lihat uh, contoh kesan. Eh, ke, apabila US kenakan tarif yang tinggi terhadap barangan import uh, daripada China. So orang US dia tak akan beli daripada China lah sebab jadi mahal. So... Uh, pengeluar China dia akan terpaksa lah cari pasaran lain selain daripada uh, US. So antara pasaran yang dia boleh cari adalah pasaran di Malaysia. Uh, sebab tu ramai uh, sebenarnya daripada rakyat kita membeli barangan buat uh, daripada China terutamanya melalui Shopee dan sebagainya. So bila uh, rakyat Malaysia beralih membeli barangan uh, dari China dan China oleh kerana dia nak cari pasaran baru so dia akan menawarkan apa, harga yang rendah lah. So rakyat akan memilih untuk beli barangan buatan China dan kurang membeli barangan buatan Malaysia. So dia akan memberi kesan kepada uh, industri tempatan terutamanya industri yang bersaing dengan barangan import daripada China. So dia akan mempengaruhi uh, bukan sahaja dari segi trade volume, volume perdagangan antara bangsa, dia juga akan memberi kesan kepada uh, uh, penduduk, lah, okay, terutamanya pekerja-pekerja dalam sektor industri yang terpaksa bersaing dengan uh, industri daripada China. Secara tidak langsung, akan memberi kesan kepada ekonomi lah, sebab kalau pekerja dalam industri tersebut, contohnya dia tak boleh bersaing, uh, sektor ataupun firma tersebut, Golong tikar. So, bekerja dia hilang kerja, maka Ekonomi rakyat kita akan terkesan lah hmm. Baik, uh, sebenarnya saya ingat sangat bersetuju dengan apa yang doktor katakan Kerana saya kira ketegangan dua hala Yang bersifat balas-membalas, hmm. counter tariff ataupun hmm. kata-kata lain Sebenarnya bukan sahaja memberi kesan baik kepada global hmm. Saya rasa, tapi memberi kesan buruk kepada ekonomi global hmm. Bahkan Sebenarnya bahang pun sudah kita mula rasai pada sekarang ni hmm. tersebut. Jadi kita teruskan dengan soalan seterusnya. Uh, secara teknikaliti. Uh, dari sudut lensa kaca ekonomi, adakah tarif ini berkesan uh, dan mencapai objektif daripada pihak apa yang diinginkan oleh Presiden Donald Trump itu sendiri? Kendati pun ianya berkesan, siapakah yang sebenarnya menanggung beban hasil impak kenaikan tarif? yang diperkenalkan baru-baru ini adakah pengguna ataupun pengeluar? Okey, kalau nak tengok dia berkesan atau tidak uh, kalau secara teori dia, dia akan berkesan lah. sebab memang teori itu wujudkan untuk melindungi industri tempatan dan uh, bila melindungi industri tempatan maka pekerja uh, ataupun pengeluar dalam sektor industri yang terbabitlah bukan semua sektor Uh, kita kita kena lihat uh, tarif banyak dikenakan terhadap barangan apa. Hey okay, contohnya kalau US fokus pada industri semikonduktor contohnya. So import barangan semikonduktor akan kurang. Hey okay, sebab uh, harga dah jadi mahal. So industri tempatan di US dia akan berkembang lah. Okay, jadi bila industri berkembang maka banyak uh, peluang pekerjaan untuk uh, berkerja tempatan. Okay. Cuma, dia akan beri kesan kepada pengguna okay, terutamanya sekiranya hasil uh, pengeluaran tempatan tidak dapat memenuhi permintaan tempatan. So, bila permintaan tempatan tidak dapat dipenuhi oleh pengeluaran tempatan, maka terpaksalah mereka import. Okay. Bila terpaksa import, uh, terpaksalah pengguna bayar harga yang lebih tinggi. Okay. Sebab, uh, untuk menambah contohnya industri terutamanya industri beratlah. Untuk menambah pengeluaran dia kena tambah banyak fasiliti ya. contohnya kilang uh, ataupun uh, mesin-mesin. so untuk mendirikan kilang tu bukan satu sesuatu yang boleh dibuat dalam masa terdekat. Okay, dan banyak perubahan ataupun banyak uh, ketidaktentuan yang akan berlaku dalam tempoh uh, Donald Trump menjadi presiden. Okay, mungkin Sesuatu berlaku dalam dari segi politik menyebabkan uh, Donald Trump hilang kuasa. Eh, itu uh, kalau kita kaji politik, sistem politik di uh, US, kita akan nampak banyak ketidaktentuan yang akan berlaku. Jadi banyak-banyaklah eh, uh, pengkaji, penganalisis ekonomi katakan, dia sebenarnya tidak uh, pasti pun eh, teknik ikan berkesan sebab macam saya cakap tadi lah, bila dia nak melindungi industri tempatan, tetapi proses untuk melihatkan hasil itu bukan masa dekat. Dan bila kalau katakan presiden bertukar, polisi pun akan bertukar. Jadi pengeluar pengeluar di US, mereka pun akan was-was sama ada perlukah dia uh, keluarkan kilang-kilang daripada negara Vietnam contohnya. Eh, sebab banyak kilang negara apa syarikat besar ni mereka buat kilang di negara bangun sebab kos buruh rendah. So mereka pun tak yakin adakah uh, polisi ni benar-benar akan jalan. Eh, jadi mereka akan tengok dulu. Eh, sebab kalau mereka degus-gus, set up kilang di US. Tiba-tiba polisi berubah lagi. Betul. Jadi hmm. itu satu uh, kos yang tinggilah untuk pengeluar. Jadi kita kena tunggu dan lihat lah. Eh. Terutamanya sekarang uh, polisi ni pun di di hall dulu hmm. untuk tiga bulan. Eh. So macam-macam boleh berlaku lah dalam tempoh tiga bulan ni. Eh, jadi dalam tempoh tiga bulan ini juga banyak rundingan akan berlaku lah. Ya, eh, sebab uh, contoh macam Malaysia lah kita macam macam mana dia dapat kiraan tu. Eh. Jadi Betul. kita nak Kira clearkan. Tak. Dapatkan penjelasan lah, eh, macam mana di, kita dapat uh, kiraan tarikh tu. Jadi daripada segi secara teorinya sepatutnya <tuh> ianya berkesan lah. Tet Tetapi daripada segi praktikaliti itu sendiri kita ketidaktentuan itu sangat uh, orang kata banyak. Ya. Yeah. Daripada segi contoh katakan implikasi secara lebih ataupun kita kata ianya executive now or later sedangkan mm. tadi dia pause suka-suka mm. dia pause suka-suka mm. dia lanjutkan jadi ketidaktentuan yeah. dan macam yang doktor Sini kata Takkanlah kilang tu boleh dibangun dalam masa satu hari mm. dan uh, administration ataupun pentadbiran Trump itu sendiri dalam masa lebih kurang uh, 4 ke 5 tahun sekiranya mm. politik ni stabil di yeah. sana jadi saya kira ketidaktentuan polisi yang dibangunkan ni adalah salah satu uh, Haiwaya lah dalam hmm. kita kata. Jadi saya rasa banyak aspek ataupun banyak pemegang taruh yang terkesan hmm. hasil daripada apa yang diimplementasi oleh Presiden Trump. Okay. Mungkin kita boleh perbincangkan dalam skop ataupun konteks yang lebih khusus kepada negara-negara ASEAN itu sendiri Doktor. Jadi dalam konteks Malaysia dengan negara-negara jiran seperti yang diperkatakan ada sesetengah sektor-sektor yang terkesan ataupun severely affected. Uh, oleh tarif yang dikenakan oleh Amerika Syarikat ni sebenarnya dan apakah kesan terhadap uh, ekonomi negara secara keseluruhan kalau boleh doktor komen tentang sektor-sektor uh, yang terkesan di negara-negara kita dan negara-negara jiran. Uh, Okey kalau kita lihat uh, kesan terhadap ekonomi secara keseluruhan dia tidak akan memberi kesan besar sebab tarif itu Uh, hanya akan memberi uh, kesan kepada industri tertentu yang eks, uh, merupakan industri ekspor, terutamanya ke US lah. Okay. Dan uh, sebenarnya di negara ASEAN, uh, ASEAN ni sebenarnya dikira satu pasaran yang agak besar. Bukan Malaysia sahajalah, ya okay. gabungan negara-negara uh, ASEAN membentuk satu pasaran yang besar. Okay. jadi uh, antara measure yang telah dirancang oleh negara-negara ASEAN adalah kerjasama dengan pihak China. Uh, Presiden China pun baru sahaja datang melawat Malaysia dan banyak kerjasama yang di, dijalinkan. So kalau kita nak lihat dari segi uh, ekonomi kita kita tak akan nampak kesan yang ketara terutama dari segi barangan lah sebab pengguna di US yang akan beri barang pada harga yang lebih mahal. Betul. Di Malaysia kesan macam saya katilah kesan terhadap sektor yang ekspor barangan ke US. Tetapi uh, kerajaan sebenarnya banyak uh, telah dilakukan uh, antaranya mencari pasaran baru okay, sebagai alternatif kepada uh, pasaran di US. Sebenarnya dari segi apa ni kerjasama serantau ini uh, tahun ini Malaysia adalah tuan rumah untuk ASEAN. So antara topik utama yang dibincangkan adalah kerjasama serantau untuk mengatasi kesan tarif ini. Jadi kalau sebagai apa ni rakyat biasa uh, yang tak terlibat secara langsung dengan uh, sektor industri yang ekspor ke US sebenarnya kita tak perlu terlalu panik. lah. Eh kecuali kalau kita dalam pekerja dalam industri yang yang menghasilkan barang yang ekspor ke US uh, mungkin kita akan risau lah bila uh, ekspor akan berkurang. Tetapi, macam saya cakap lah, sekarang ada tempoh 3 bulan untuk berunding. Dan uh, kerajaan pun pada waktu yang sama, berusaha mencari alternatif lain untuk untuk kembangkan destinasi ekspor kita. Jadi, buat masa sekarang, uh, biasa kita uh, tengok benda ni dengan hati yang tenang dulu lah. Eh, tak perlu risau. Um, Okey, uh, saya rasa itu adalah salah satu jawapan yang Uh, sangat puas hati dan kita memang betul-betul mm -hmm. Secara keseluruhan kita tidaklah terkesan secara mm. langsung Tetapi mungkin dalam jangka masa panjang kita tunggu dan lihat mm. apakah perkembangan dan rentetan uh, Ketegangan perdagangan ataupun tarif yang kita sedang hadapi ini. Jadi untuk soalan yang terakhir doktor kita sudah berada di soalan yang terakhir mm -hmm. uh, Mungkin soalan ini adalah soalan yang terbuka sedikitlah Baik uh, Apakah sebenarnya yang kita boleh jangka dalam masa depan Lebih banyak tarif atau lebih banyak rundingan mungkin boleh uh, doktor celahkan. Ah uh, sebenarnya sebelum Donald Trump, Presiden Donald Trump uh, ungkit pasal tarif ini. Ya ataupun uh, menggunakan tarif ini sebagai senjata untuk meningkatkan ekonomi uh, US. Sebenarnya banyak negara yang telah meng, dalam proses menghapuskan tarif iaitu mengurangkan tarif supaya kita ke arah perdagangan bebas. Sebab dalam ekonomi, perdagangan bebas adalah uh, format yang terbaik. Sebab dia akan beri kebajikan, ya okay? memberi uh, manfaat yang lebih besar berbanding dengan kita kenakan tarif. Sebab tu kalau kita lihat banyak MOU kerjasama antara negara-negara masuk -negara, so kemudian uh, kita membentuk satu gabungan Contohnya uh, ASEAN uh, kita ada NAFTA even US sendiri pun bergabung dengan US uh, Canada Mexico untuk membentuk satu kawasan yang bebas uh, tarif. Hmm. Eh jadi so US yang sekarang tiba-tiba dia menggunakan tarif ini pada waktu yang sama bila orang dalam usaha kurangkan tarif dia pula menggunakan tarif untuk uh, untuk lawan dengan uh, China. Jadi, di masa akan datang, uh, dijangka akan ban lebih banyak rundingan lah. Right? Sebab, uh, kalau kita lihat sekarang pun, uh, perang tarif adalah antara Malaysia, uh, US dengan China. Banyak negara sebenarnya sedang berunding dengan US uh, untuk kurangkan tarif yang dikenakan ke atas barangan US. Supaya US boleh kurangkan tarif timbal balik yang, yang, yang dikira mengikut rumus mereka lah. Eh, jadi di masa akan datang memang kita sebenarnya gerak ke arah kurangkan tarif. Banyak rundingan. Eh, sebab terutamanya bagi negara yang bangun, negara yang maju lah. Tarif ini bukan, bukanlah satu sumber pendapatan yang yang harus kita kejar. Eh, sebab yang utama ini adalah cukai pendapatan. Eh, untuk meningkatkan pendapatan negara, adalah cukai pendapatan Biasanya negara membangun je akan menggunakan tarif import ini Untuk meningkatkan pendapatan So bergerak ke hadapan Kita jangkakan memang akan banyak rundingan lah Even dalam tempoh 3 bulan ini Sebenarnya adalah tempoh rundingan Diberi ruang kepada negara Untuk berunding dengan US Perkenaan dengan tarif yang akan dikenakan Baiklah Terima kasih diucapkan kepada tetamu kita pada malam ni. Saya rasa satu kupasan yang sangat kemas dan menarik dalam membincangkan topik perbualan yang sangat menarik untuk kita kongsikan kepada para penonton kita. Tidak lupa juga penonton yang masih kekal bersama kita hingga akhir rancangan. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua. Semoga dengan podcast yang kita adakan pada hari ini memberi satu nilai tambah kepada warga penonton dan seisi sesiapa saja yang menonton untuk pemahaman dengan lebih mendalam tentang ekonomi global dan situasi dunia pada hari ini. Jadi saya secara peribadi saya berasa bertuah sangat dapat duduk bersama dengan doktor membincangkan topik yang saya rasa sangatlah perlu diperbincangkan dan diberikan satu highlight kepada penonton. Jadi untuk menutup podcast dengan kata-kata pada hari ini, saya tutup dengan satu kata-kata hikmah daripada tokoh negarawan tercinta kita Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi. Ekonomi yang kukuh adalah asas kepada kemakmuran negara. Oleh itu, kita mesti memastikan dasar-dasar yang digubal memberi manfaat kepada rakyat dan negara. Sekian, terima kasih.